draw pokok nyok ni, ni cara nak draw pokok nyok ah. Satu bulatan. Dua bulatan. Tiga bulatan. Contoh eh, pokok nyok eh. Selalunya yang dua tu melambangkan dia punya batang dia. Yang sini satu, dua, tiga, empat, lima dia punya daun dia. Dia nanti saya buat batang dia tu, saya ikut batang dia. Ini satu batang. Kemudian sini saya ikut satu, dua, tiga, empat, lima. Jadi itu saya punya anggaran pokok nyok tu. Kan, jadi kalau saya nak draw biasa-biasa, saya dah agak lah pokok tu, pokok nyok tu bulat. Jadi saya draw lah satu pokok nyok yang condong sikit. Sini, lepas tu saya buat satu. Satu, dua, tiga, cepat empat, ni. Lima. Jadi lima, lima tu, kalau pilih yang tu, kita resize. Copy duplicate, kita copy, resize. Kita paste kat dia. Paste. Dapat biji E kan? Biji E kita tukar color lain. Kan? Lepas tu kita ambil dia. Resize. Oh, blend kan? Oh, boleh. Boleh jadi macam dua lapis. Kalau nak lapis lah. Kan? Nama pun cikgu Ah. Yang ini saya merge kan dia. Saya merge. Saya copy dia. Copy. Sepi kat atas ni. Saya tak mau hak yang saya nak bubuh tu pun tak apa, saya paste. Ni kan. Bila pokok nyok tu tinggi, saya bubuh depan rumah dia pun tak apa. Nampak tak? Ni pokok nyok tu duduk, dia melepasi bumbung tu. Kan? Jadi kalau you nak bubuh satu lagi, kata lapis, pokok tu patutnya duduk di nombor dua sana di belakang. Kita pergi dekat style, kita pergi kat ring, kita pergi bubuh dia di belakang. Jadi nak patah pokok tu tak susah.